Okay, assalamualaikum. Dia itu Akil akan gunting rambut di kedai favoritenya. Tok Amul asal Akil. Okay. Akan gunting tepi-tepi. Akan gunting tepi-tepi. Handsome. Okay, kita akan anggap apa kejadian Akil lepas tu. Okay. Before and after. Naik atas. Naik atas. Anak nak? Dah pandai? Dah besar dah? Macam ni gunting tak ada dengan Uncle? Handsome sikit. Okay, kan? Thank you, Uncle. Okay, thank you. Okay, macam mana perasaan? Rambut baru. Tunjuk sikit. Baiklah. Sini tengok layar. Ya, rambut Akil. Okay.